Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh. Salam alhamdulillahi rabbil alamin. Okay, hari ni saya nak tunjuk ke awak. Saya nak tunjuk bagaimana kalau saya jawab soalan programming based on requirement yang diberi. Okay, so ni yang kedua. Yang sebelum ni kita tengok yang pertama, iaitu tentang pekerja dan gaji, employee and their salary. So this one is, baca soalan kat sini. Try a program with few menu to store 5 student. Okay, ni student. So the name and their my card number. Okay, so dia ada dua je variable kat sini, name and my card. This program must be able to show the data in form of table. Okay, table, kita kena create the table of the data. So data dia ada dua, and the table pun akan ada dua column lah. And there are only 5 student, 5 student sahaja. Right. Okay, write a menu with few write a program with few menu to store 5 student name and their my card number. This program must able to show the data in form table. Okay, tu kita dah bincang tadi. All this data can be viewed after the data collection. Okay, kita boleh tengok selepas kita dah masukkan data lah. Write in few function, at least 3 function. Must have login. Okay, kena login before enter the program. Use array and structure in program development. Okay, syarat kat sini ada beberapa syarat or few requirement. So syarat dia adalah kita kena ambil 5 student, dia punya nama and my card. Then data dia dalam bentuk table, and dia punya function kena ada 3, kena ada login, dia kena use array and structure. Okay, so key answer kat sini dia dah bagi siap-siap ni, dia bagi siap-siap dah. So it should be easy lah, mudah je lah. Okay, login dalam main, then input data dalam function data, means kita kena create a new data, function, and another function untuk view. Array dia ada 2, name dengan my card. Okay, kat sini dia ada array, and we need to use structure. So both of these arrays inside a structure lah, 2 ni dalam satu structure. Okay, so first of all, macam biasa, kita create lah dia punya flowchart. First step is flowchart, as usual. Okay, so saya akan gunakan Word lah, sebab nak show pada awak kan, for you guys. Tapi it's easier if you draw freehand dengan pensel, so lebih mudah lah sebenarnya. Start. Okay, we will have start. Okay, then kita ada start and ada end lah, of course.
Okay, jangan lupa and. Don't forget and. Okay, this one will be untuk main. Okay, kita create main dulu. So main, inside the main function will have login. Okay, kita kena ada login and juga menu lah. Menu untuk pergi ke data and view. Data and view. So kita kena login dulu. Berjaya login, successfully login, baru ada data and view. Menu lah, menu. Okay, so for login kita akan guna if else. Okay, so using if else, if the password is correct, okay, inside the question, dalam question ni, from the question, dia tak ada specified kena isi name and password or username, tak ada. So kita just use one level, which is the password lah. Okay, so kita set je password dia. If the password, okay, kita dah set password dia. For example, password dia is 1, 2, 3, 4. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, so kalau password dia true, so dia akan, okay, faham. Okay, yes, no. Okay, jangan lupa yes, no ni kena ada insert text box. Okay, yes. Okay, this one is yes, this one is no. So which means, kalau no means else, kita end terus lah. Or maybe kita boleh tambah satu information ataupun, okay, kita bagi tahu user incorrect password. Okay, incorrect password, then baru kita stop lah. Okay. Right. So this one is the easiest or the simplest technique lah. You can do, awak boleh tambah looping, for example, and each looping kita akan trace, means you have 3 chance of key in the password. After the third time wrong password, then dia akan end lah. Okay, kita boleh buat macam tu, tapi that one is a bit complicated. Itu tolak tepi dulu lah, sebab dia tak ada mention inside the requirement. So anything that doesn't mention in the requirement, jangan buat lah, tak payah buat. Okay, nanti dia jadi complicated, nanti dia makan masa lebih panjang. Okay, so dia minta kita password saja. So this is the password. We have already set the password is 1, 2, 3, 4. It's actually, you boleh create another password lah sebenarnya, tak kisah pun, 8888 ke, and so on lah. Okay, right. Then if we successfully login, then baru dia akan pergi kepada menu. So the menu will be same as the last one. Sama macam last time kita buat kan menu. So kita create, let's say, student database. Okay, 1.
Sorry. Okay, satu. Okay, satu key in kan? Input data. Input data. Dua display data. So tiga ni log lah. Log out. Okay. And then after that, oh ni dia, kita tukar paragraf dia, dia terlalu jauh. Okay, then okay, menu ni maksudnya menu ni maksud dia apa yang user pilih lah. What the user pick from each of these. Okay. Then we wait for our the user input. So we use symbol ni. The symbol is for scanf or input. Okay. Right. Then after that, kita akan buat multiple selection using nested if else or using switch case. So biasanya saya akan guna switch case lah. Menu equals to 1. Okay, menu 1, menu 2, menu 3. Right. Menu 1, menu 3, menu 2, menu 3. Okay, each of this you kena isi yes lah. Yes sini. Sini yes, sini no. Yang bawah ni no. Okay, no, no. No, last kali no lah. So macam biasa, as usual, no ni kita kena bagi tahu dia invalid lah. Because kalau user masukkan wrong key in, so kita let's say lah, sepatutnya kita user masukkan 1 2 atau 3 1 2 3 tapi dia masukkan 4, so kita kena bagi tahu dia invalid selection lah.
Okay. So the problem is, yang kat sini, apa yang yang kita dah start buat ni, this one will run only once, sekali je. So which is kita tak nak lah. Kita nak dia run indefinitely, maksudnya infinite. So macam hari tu juga, macam video yang saya tunjukkan hari tu juga, kita akan gunakan, sorry, kita akan gunakan do while. Okay, so kita akan guna do while. While loop equals to 1. Okay, while loop is equal to 1, dia akan continuous looping. Once the loop expired ataupun loop tu bukan satu, so dia takkan loop balik lah, dia takkan loop back lah. Okay. So dia, this menu will keep on looping until menu 3 lah, menu 3 log out. So sama juga macam yang untuk hari yang saya share tu. Okay. Right. So this one will should be loop equals to 0. Tak kisahlah loop 0 ke, yang penting bukan loop, bukan loop 1 lah. Okay, kita nak ubah nilai loop ni supaya dia boleh berubah kat sini, boleh keluar daripada looping ni. Okay. So this one is inside the if function, if the password is true. So keluar daripada sini, habis daripada sini, kita kena ada satu lagi keluaran, maksudnya kita kena keluar pada end. Okay, ingat pas if else dia ada dua pecahan, tapi after that dia akan pergi kepada end. So kita kena tambah juga input kat sini. Okay, this one is after if lah. Okay. So what about menu 1 and menu 2? So menu 1 and menu 2 kita akan pergi ke function. So function apa? Function yang dah diberi kat situ lah. Data dengan the number 2 is view. Okay, kita create je dulu. Kita create je dulu. Tak ada masalah. Nanti baru kita create the flowchart untuk both function. Okay.
Okay. Jangan lupa flowchart ni untuk switch case, ending dia mestilah selepas. Selepas ni. Selepas default ni lah. Sebab saya guna select, saya guna switch case. So untuk switch case, ending dia mestilah selepas default. This one is default lah. Okay, so this one is full flowchart untuk full flowchart for main. Ni full flowchart dia. So kita dah fulfill the password, kita dah fulfill the menu. Okay, then baru kita akan create flowchart for this one and this one. Okay, so kita akan create new another start kat sini. This one untuk the other function, data dengan view. Okay, okay, ada soalan? Yeah. Tak dengar. Apa soalan ni? Oh, sorry. Terima kasih. Saya terlupa. Soalan dia yang loop ni tak ada yes no ke? Ya, ada yes. Ada yes. Ni untuk yes. Ni untuk no. Dia mesti kena ada dua. So saya tertinggal. Harap semua maafkan saya. Jangan unsubscribe pula. Next, terima kasih pada yang ingatkan saya tadi. Next kita nak pergi pada ni data. So data is untuk input data. So usually kita akan input data one by one, satu persatu, bukannya one shot 5 data kita masukkan sekaligus, tak. So kita akan masukkan data satu persatu, which means kita kena keep track lah sekarang ni dah data yang keberapa. That's why the last part, last time kita saya buat flowchart, saya ada set kat sini data kan. Itulah dia punya fungsi dia. So we can keep track sekarang ni data ke berapa. Okay, so kita akan set sini data sebab kita tak ada data tak ada data lama, atau kita tak ada data sebelum ni. So data is zero lah. Data is zero. Okay, so nanti bila kita kita akan gunakan loop, looping pula, kita akan gunakan array. So kita akan we need this one to set sekarang ni kita pada index yang keberapa. Okay, we need to keep track what index we need to key in for the next data. Okay, so this is the first data, zero lah. Okay, kalau first time, then nanti kita akan plus one. So data, the data will plus one lah. Okay, so apa yang kita boleh set kat sini adalah first of all, first of all kita kena minta user, kita kena beritahu user masukkan data, data apalah. Okay, so enter student's name. Okay, enter student name. Right. So ni adalah flowchart untuk function yang satu lagi. Dia nampak macam banyak flowchart sebab kita ada banyak function.
Okay, the first one yang sebelah kiri tu tadi adalah untuk main. So kita tak boleh sambung daripada sini tu sebab kita ada beberapa function. So this one, the second one yang saya tengah lukis ni, yang tengah saya buat ni, this one is untuk function data. Okay, which is untuk key in data lah. Okay, after that, lepas kita suruh user masukkan data, dan kita tunggulah user masukkan data nama. So nama dia dah bagi kat situ lah. Nama, the first column adalah untuk the first column adalah untuk bilangan, hold on, saya rasa macam tak apa, kita ikut je. Bilangan data, maksudnya data sekarang data keberapa. Okay, data, maksudnya sekarang ni data yang keberapa lah. Okay, then the second part is berapa bilangan character inside the name. Okay, so the second part pun sama juga. Lepas name apa? Then IC number. Turun bawah sikit. My card. Okay, so kat sini dia bagi IC. Okay, siap untuk, oh sorry, after this, saya lupa pula, after this data kena tambah satu lah, sebab for the next data kita akan masukkan pada the next the subsequent number lah. Kalau sekarang kosong, dia akan jadi satu. Kalau sekarang satu, dia akan jadi dua. The next one. Okay. However, walau bagaimanapun, dalam soalan kita, okay, this one untuk basic untuk ambil data lah. This one untuk ambil, masukkan data. The basic concept atau the basic teknik. However, kita dah limitkan data kita tu 5 je. Okay, so what happen kalau dah cukup? So we should create kita kena create satu filter or satu limitation untuk kalau masukkan data ni cuma boleh dibenarkan untuk ni saja, apa, untuk 5 orang saja. Okay, so to set up the limitation, before we enter the name, kita kena kita kena buat if else lah. Okay, okay, kita alih sini sikit sebab kita nak masukkan if else kat sini. Okay, create satu if else. Data tak boleh lebih daripada, cannot be more than 5 lah, sebab kalau lebih kita kena bagi tahu dia database is full. Okay, yes, dia maksudnya kalau kurang dari 5, less than 5,
baru dia benarkan, baru dia allow to add the data. If more than 5, it will not allow the data to be added. Okay. Okay. Tak sini lah. Oh, dah sampai hujung dah ni. Sini sikit. Okay. Sorry. Tak cantik sangat lah. Saya punya flowchart. Hopefully, you guys boleh faham lah. Okay. Then of course, after that, kita kena ada. Kita kena endkan dia lah. Endkan dia. Okay. Alright. Okay. So kita boleh, this one is for flowchart untuk function data ataupun untuk masukkan data lah. So the last one will be flowchart untuk view data. Okay, view ni sama macam itu juga, kita akan view. Kita akan view the whole. Kita akan view the whole data which is in array. So basically bila dalam array, kita akan buat looping sajalah. So tak ada masalah lah. So looping akan gunakan satu condition macam ni. Hold on, dia ada ni satu. Okay, I equals to I equals to 0 sepatutnya. Hold on. I equals to 0. Then this one should be i less than 5. Then ada i plus plus lah bawah ni. Before ending ni i plus plus. Allahumma. I plus plus. Okay. This one is for the for the increment. Okay. Then kita just print je kat sini. Print everything lah. Print everything. Hold on, this one should be here lah. Okay, then kita ada looping. Okay.
Okay, lepas tu yes no lah, of course. Jangan lupa, saya yakin kalau you guys guna, if you guys sketch using pencil lagi laju lah daripada buat macam ni. Ni saya nak kena klik sana klik sini, drag and drop semua, a bit slow lah. Okay, so this one is untuk print F or display all the data lah. Kita ada 5 data. Okay, so this one name and my card lah. Okay, tu nanti kita masukkan lah. Right, so this is all the flowchart for our program today. Program kita yang kita nak buat hari ni, ni je lah. Senang kan? Senang je. Okay? Okay. Sorry, this one bukan correct password. This one is database full. Okay, right, let's start our coding programming. Hold on, guys. I need to restart my code block. So we will start with the creation of main menu, then baru kita akan go through all the then baru kita create the function for data and view. Sorry, ada problem kat blocks. So as usual, create the project, console application. Console application ni yang screen hitam tu lah, yang macam command prompt tu. Next, pilih selection C programming, kita akan guna C. Project title ni belasah je lah apa-apa eh. Student database. Not so database lah, tapi you get the idea lah. Sebab soalan dia tentang database. Baik, lambat sikit. Okay, so macam biasa, keluar je main .c ni.
try compile and run untuk tengok. Sebab macam tadi code blocks ada problem kan. So kita try compile and run, tengok boleh run tak. Kalau the first step ni pun dah sangkut, means kita kena restart the code blocks lah. Close back, sorry, close the code block, then run back the code block. Okay, ini memang kena biasakan lah buat benda macam ni. Sebab takut bila kita dah tukar coding apa semua, run tak boleh, rupanya code blocks ni ada problem. Okay, the first step tu kena tahu. Okay, then kita ubah, usually saya ubah macam ni lah. Saya ubah supaya ni jenis void and this one pun jenis void. Then this one tak ada return. Compile semula. Okay, pastikan tak ada error. So step ni saya akan tunjuk multiple times lah, supaya you tahu step by step dia. You kena sentiasa compile. Why? Because compare tu kalau you type panjang-panjang coding then baru you compile. Compare tu kalau you type sikit compile lagi mudah untuk you trace kat mana ada syntax error. Okay, kalau you buat sikit compile boleh, then the next one you tambah sikit lagi compile ada error, then you know yang you tambah tu yang menyebabkan ada syntax error. Kalau you dah type semua panjang dah penuh baru you nak compile, then you lost track mana yang menyebabkan syntax error. Okay, unless kalau you guys pro lah dalam programming. Kalau programming you pro, yes, you boleh lah type yang panjang. Macam saya masih lagi blur, saya masih lagi noob kan. So saya kena buat lah slow-slow. Right, the first one is dia minta kita create structure. So kita create structure, struct student. Kalau saya boleh aja. Okay, name tadi, okay, kita tengok balik requirement dia. Dalam requirement dia, dia nak kita create variables ada dua array. So within this structure ada dua array. Okay, sorry, this one type the character lah, string. Okay, the next one is number ni. Sebenarnya ni string juga, tapi sebab dia dah setkan number kat situ, so kita ambil nombor lah kat sini. So nombor kita boleh guna integer atau long lah. Integer IC. Okay, ini adalah untuk kita create the structure. Then kita create variable based on this structure. Okay, so kita create variable, katakan S. Variable kita S. Okay, compare to the last video, video yang sebelum ni, apa yang saya buat, sebab video sebelum ni dia tak specified variable atau array dia macam mana. This one you can, dia dah specified siap-siap, so you kena follow lah, follow the requirement. Okay, sebelum ni saya buat video sebelum ni, kita create a structure, then kita create array of that structure. Okay, compared to this one we only have one structure. Inside the structure tu yang ada array. Ni lain eh, lain daripada yang tu. Analogi dia macam ni. Dalam last video kita ada satu structure. So let's say the structure, kita bayangkan structure, kita imagine the structure is like a form borang. Okay, so pada video yang lepas, borang tu maksudnya ada satu borang, setiap borang tu untuk seorang employee. So borang tu yang isi tu seorang employee, seorang je lah. Okay, so kalau kita ada 10 employee, kita ada 10 borang. Kita buat array of borang. Okay, compare to this one kita ada satu je borang, tapi dalam borang tu kita isi banyak nama, banyak maklumat. Okay, umpama macam let's say saya bagi satu
kelas dan satu kelas tu ada 5 orang. So saya bagi satu borang, okey, saya bagi tahu ketua kelas, okey, ketua kelas isi nama 5 orang ni. Macam tu. Maksudnya borang dia satu tapi dalam borang tu ada banyak nama. Untuk this one. Untuk the previous video, video yang sebelum ni, saya ada 10 borang, setiap orang isi satu borang. Tu beza dia dengan yang sebelum ni. So this one kita ada array inside one structure. Yang video sebelum ni nanti saya linkkan semula video yang sebelum ni. Yang video sebelum ni satu structure seorang. So kita buat multiple atau kita buat array of that structure. So that one what we call array of structure. This one tak ada array of structure lah. This one array inside a structure. Tu beza dia. Jangan confuse. Okay, then kita dah create satu variable based on this structure. Kita try compile. Kalau boleh compile and run, okay lah. Maksudnya structure kita ni, cara kita type structure ni is correct, betul. Okay, then kita jangan lupa kita kena declare function yang kita nak guna. So kita gunalah function yang paling mudah sekali, which is nothing lah. Receive nothing, return nothing. Void data dengan void. Okay, the second one is view. Okay, so kita ada dua function kat sini. This one what we call declaration of function. Okay, so the next one, okay, dah settle untuk ni. Kita tengok pada flowchart kita. Okay, dalam flowchart kita, kita ada data sama dengan kosong. So this one saya buat global variable lah. Data equals integer data 0. Okay, so this variable, saya ulang balik, this variable adalah untuk keep track sekarang ni data, sekarang ni berapa data yang ada dalam kita punya database. So kita start dengan kosong lah sebab kita tak ada data asal atau initial data, kita tak ada. Okay, right, so kita compile dulu, tengok betul tak cara kita ni. Okay, tak ada syntax error. Okay, kita tengok balik pada flowchart kita. So flowchart ni ada satu flowchart untuk main yang ni. Sekejap saya saya bulatkan lah, bulatkan macam ni supaya ni, kita tahu this one is untuk main. Merah lah. Okay, so dalam yang merah ni untuk main. Dalam yang, okay, saya yang ni kita buat color lain pula lah. Supaya mudah lah untuk awak differentiate between functions. So yang ni, sebab ada yang tanya, so yang ni apa sebenarnya, kenapa ada banyak flowchart? Okay, and the last one is this one. Okay, this one kita buat color. Color lain lah. Color orange lah, orange. Okay, macam kuning je. Okay, the red one, yang merah ni, the red one is for main function. Main function. The green one is for data function. Okay, the yellow one is for view function. Okay, so jangan confuse kenapa ada banyak flowchart. Okay, dia memang banyak flowchart sebab kita guna banyak kita guna modularization lah. Okay, so kita create dulu, kita define dulu function yang ada. Ni pun boleh juga you, kalau you nak define dulu siap-siap. I mean, just create function kosong, nanti baru kita isi. Okay, void data dengan void view.
Okay. So you nak buat macam ni pun boleh lah, tak ada masalah. Okay, sebab kita dah declare and kita dah define. Calling je, kita akan call from the main function. Okay. Simple. Right. The next one, kita pergi yang merah ni dulu. Okay. Dalam merah tu kita ada start. Data kosong kita dah create dah ni, global variable. Then kita set password. Okay, password ni kita boleh terus hard coded dalam coding kita. If pass macam dengan 8888. Oh sorry, saya terus if, tapi saya tak suruh user masukkan, saya tinggal else. Ini sebenarnya panjang lagi ni. Sepatutnya kita kena suruh user masukkan password dulu. Hold on. Kita tarik ni semua ke bawah. Right, so dia akan jadi panjang sikit lah. Bukan panjang sikit, panjang banyak ni. Saya zoom out sikit. Okay, so macam tu lah. Sepatutnya kat sini kita ada printf enter password. Then scanf user masukkan password. Kita ambil number je lah, ya. Senang. Pass. Okay. So, sebagai kita ada pass, variable pass ni, user nak masukkan password. So, kita kena create. Create variable lah. Variable password. Okay, kalau wrong password, kita bagi tahu di sini. Printf correct password. Okay. Okay, kita enter password, katakan kita salah password. Correct password, then dia habis. So ni macam yang saya kata tadi, you can create loop, 3 kali loop for example kan. Tiga percubaan untuk incorrect password. Dah cubaan ketiga dah tak boleh, kita telan lah kad dia. Macam ATM kan. So what happen kalau password dia betul, barulah kita keluarkan menu. So printf copy je ni semua, sebab
nak cepat kan. So backslash n. Okay, ni tekan tab je, nak bagi dia sebaris. Highlight, tekan tab. Okay, enter password. Berapa tadi? 8888. Okay, baru dia keluar. Baru dia keluar. Baru dia keluar ni lah. Oh, sorry. Sebelum tu ada do while lah. Baru ni semua duduk dalam do while. Okay, highlight, tekan tab, bagi dia cantik lah. Selari. So while loop equals to 1. So kita kena create variable loop equals to 1. Okay, 8888. Ni sebab dia continuous looping lah. Okay, kalau jadi macam ni, ini saya kena ingatkan lah. Kalau jadi macam ni, so maksudnya you tak boleh compile lah lepas ni. Dia ada something wrong dengan code blocks ni. So apa yang you boleh buat, cumalah save all files, then close all project, then open balik. Okay, apa tadi, student database. Oh, tak boleh. You kena close code block, you kena buka balik code blocks. Something wrong dengan code blocks ni. Okay. Harap bersabar ya semua. Baru dia keluar ni balik kan. Okay. So untuk mengelakkan dia continuous looping, kita buat scanf. Scanf apa tadi? Scanf menu %d menu. Okay, so kita create lah sini variable juga menu. Okay, mungkin ada yang tanya kenapa yang ni duduk dalam, kenapa yang ni duduk luar daripada function. Okay, yang luar function main ni kita panggil global variable sebab kita nak semua function yang ada dalam program kita gunakan this variable. Dia global lah. Dia means all functions, main, data, view akan gunakan the same variable. Can access the same variable. However, kalau yang duduk dalam ni, inside the main function, it's what we call local variable. So local variable hanya function ni saja, hanya function di mana dia local saja boleh gunakan. Means, this one inside the main kan. So, data, function data nanti yang kita akan buat, tak boleh gunalah benda-benda ni. Okay, tak boleh guna. Sebab dia specifically untuk this function only. Okay, so kita buat scanf. Dan kita buat switch. Menu. Case ada 3. Case break. Okay, ada 3. 2, 3. 2, 3. Okay.
So kita pergi lukis, the last one is default. Default kena ada lah, default kalau saya boleh je lah. Okay, so inside case 3, kita buat case 3 dulu sebab apa? Sebab kita nak keluar daripada loop ni. Loop sama dengan kosong, log out lah. Okay, sebab kalau tak nanti dia jadi keep on looping, kita tak boleh nak stop. Okay, kita try compile and run, kita tengok boleh run tak. Oh, okay. Ni ada masalah, dia kata permission denied. Permission denied ni biasanya error permission denied ni sebabkan code blocks tak boleh run. Dia boleh save tapi dia tak boleh create ni database exe ni, dia tak boleh override. So teknik dia adalah kita tengok ni kat mana. Ni dalam bin ni. Dalam bin ni ada problem. Dia tak boleh ni. So kita save as file lain lah. Save project as. Kita pergi pada document, code blocks, mana tadi, code blocks projects, student database, ni sebab kita close tadi, dia tak boleh ni, so kita kena delete dulu yang ni. Dia sedang running. Kena cari dekat task manager ni, dia tengah running. Ha ni. Sebab yang tadi yang kita, yang dia continuous looping tu, dia sedang running. So tak boleh nak, dia tak stop. Okay. Yang tadi yang ada problem tadi, dia tengah running. So kena stop yang tu dulu. So dia bengong sikit lah. Ada problem sikit. Okay. Sebab tadi dia running background. Okay, enter password. Let's say next, saya log out dulu. Menu ni tak perlu ni patutnya. Tengok, dia boleh kan. Sebab dia dah stop dan kita run balik. Yang tadi sebab dia masih lagi running, lepas tu dia denied tu. Sorry, 888 so data display data. Okay, sama macam semalam kita buat sistem clear screen kat sini supaya dia tak berterutan lah. Ni nak cantik je sebenarnya, tak ada apa-apa pun. Okay, dan sama juga macam semalam, maksudnya selepas dia masukkan data ni, masukkan menu ni, selepas dia pilih switch case ni, kita buat system pause. Ni lebih kepada untuk cantik lah sebenarnya, dari segi functionality sama je. Ok, 888
Okay. Okay. So main function main kita call je kat sini dalam dalam switch 1, dalam case 1. Function data sebab kita nak masukkan data. Ini function view sebab kita nak view all the data lah. Okay. So this one untuk calling saja, calling function. So bila calling function baru kita pergi kepada part yang seterusnya iaitu function. Nah, ini saya boleh zoom lah. Okay. Kita pergi kepada part yang warna hijau ni. Part yang warna hijau ni adalah function flowchart untuk function flowchart untuk function data. Okay. Untuk function data. Okay, apa benda yang ada dalam ni adalah kita kena ada satu if untuk check sama ada data dah full ke belum. Okay, so kita create sini if. If data less than 5. Printf database. Oh, sorry. Database full. Okay. So kalau data kalau lebih daripada 5 means database kalau dah 5 maksudnya database dia full lah, dia tak boleh tambah lagi. Okay, so kalau database dia belum penuh, printf enter students name scanf. Okay, scanf sebab student name ni adalah string. So kita boleh guna scanf ataupun kalau kita boleh gunakan gets. So nak senang, sebab kita nak senang kan, kita guna scanf lah. Sebab kita assume user masukkan satu word saja, satu perkataan saja. Means tak ada spacebar dalam nama dia. Kalau kita nak user, kita nak benarkan user masukkan dua word ataupun ada spacebar dalam nama dia, kita kena guna get s. So untuk memudahkan, saya buat jelah scan f sebab saya tak nak bagi user, I'm not allowing user to key in two or more words inside the name lah. Okay, ni untuk memudahkan kerja saya lah sebenarnya. Boleh juga guna get s, tak ada masalah sebenarnya. Okay, so this one is from the, this one adalah from the database. Database kita dalam bentuk structure. Kita dah create variable structure ni s. So kita kena guna s.name s.nama. So s.nama, nama yang keberapa, ha, macam tu. Nama yang pertama contohnya. Okay, maksudnya untuk keep track lah. Keep track sekarang ni orang keberapa yang kita nak masukkan. Okay, ada soalan nampaknya. Ya, saya global variable ya. Soalan dia adalah macam mana nak tahu dia global variable dan macam mana nak guna. Ataupun mungkin maksud dia adalah maksud soalan dia adalah bila masa kita nak create dia sebagai global, bila masa kita nak create dia sebagai local. Okay, macam mana nak tahu satu variable kalau orang lain yang tulis coding ni
macam mana kita nak kenal ni global atau local variable. Okay, mana-mana variable yang duduk di luar daripada mana-mana functions, any variables that is placed outside of any functions, itu kita panggil, that one we call global variable. So like line number 12, line number 12 ni, it's located outside of any function. Dia duduk di luar daripada mana-mana function, dia tak duduk dalam. Okay, so for example, line number 16, it's inside a function, function main. Dia duduk dalam function main. So this one is local variable, local to who? To main function. Local for main function. Main function je boleh gunakan function ni. So bila masa kita nak gunakan global, bila masa kita nak gunakan local? Okay, itu that depends on kita punya requirement and kita punya design lah. So in the requirement, in my design, dalam design saya, saya create this one sebagai global. Why? Because saya nak function-function lain pun boleh keep track. Sekarang ni data dia, database kita ni dah berapa. Kita nak keep track database sekarang ni berapa. So kita, saya create satu global variable supaya semua function aware atau tahu atau boleh access sekarang ni function, sekarang ni data yang keberapa. Tapi dalam variable, dalam line nombor 16 ni, dia duduk dalam function main, sebab hanya main saja yang perlu gunakan ni, this one, these variables. Okay, function, kalau kita tengok nanti dalam function data, kita tak perlu access this variable, tak perlu, sebab dia hanya digunakan dalam function main saja. So that one what we call local variable. Okay, harap itu boleh menjawab persoalan persoalan kawan awak tadilah. Okay, right, so this one is untuk name. So kita kita buat untuk my card pula lah, student my card. Okay, so untuk student my card kita guna IC lah. Oh sorry, IC tak ada 40 ni. Sorry, dalam flowchart saya silap tulis. Okay, kenapa ada S dot ni kat depan ni? Sebab kita declare this two array inside a structure. Sebenarnya kita tak perlu pun create structure ni, sebab kita boleh letak dia sebagai global variable je ni. Ni dua ni kita boleh jadikan dia global variable, tak perlu nak, tak perlu create pun structure ni. Just create create it sebagai global variable. However, sebabkan soalan dia suruh kita create structure, so kita kenalah masukkan dalam structure. So jangan lawan atau jangan jangan terpesong daripada soalan lah, ataupun jangan you abaikan requirement dia, sebab requirement dia macam tu, nama pun requirement kan. Okay, right, selepas tamat ni kita akan buat data plus plus lah, supaya next time kita key in data, dia tak override data yang sama, dia tak override orang yang sama, dia akan masuk the next person, the next index. Kalau tak, nanti dia akan keep on overwriting the same location. Tak boleh lah, kita tak nak macam tu, kita nak sampai 5 kan. Okay, right, so this one adalah untuk key in the data. So kita try compile, password tadi berapa, 8888. Okay, so input data, enter pseudonym, katakan saya masukkan nama saya my card. Betul ke ni, ada berapa ni. Okay, input lagi,
Okay, input lagi. Oh, boleh input lagi ni. Boleh lagi. Dua, tiga, empat seorang ni lah sepatutnya lah. Okay, the next one. The next one is dia dah full lah sebab kita dah masukkan 5 tadi. Okay, so kita log out dulu. Saya lupa nak buat backslash n kat sini. Okay, satu lagi adalah kalau perasan time saya masukkan time saya try nak masukkan data tu, saya tak tahu sekarang ni student yang keberapa yang dah dimasukkan. So that one akan dari segi function, dia function, tapi dari segi user friendly, tak user friendly lah. So kita try supaya jadikan dia lebih user friendly. So kita take into consideration kat sini lah. Student, enter student name yang keberapa. Okay, sini data plus one lah. Kita plus 1. Okay, sebab dia index start dengan kosong kan. So itu yang tu kena faham sikit. Yang tu kena faham lah. Index start dengan kosong. Index untuk array start dengan kosong. So kita kena plus 1 lah. Sebab index start dengan kosong. Tapi kita bila kita kira, kita kira daripada 1. So bila index tu kena tambah 1 lah. Sebab kita jarang kita buat pengiraan 0, 1, 2 tak. Biasa kita kira 1, 2, 3, 4, 5. So kita kena tambah 1 lah. Just untuk display je ni. Dia tak akan mengubah nilai. Okay, apa beza yang ni dengan yang ni? Yang ni dia tak mengubah nilai data. Data tu still kalau kosong, kosong. Cuma bila dia display, dia tambah 1. Okay, tapi yang ni yes, dia akan mengubah. Kenapa? Sebab this one sama dengan data plus 1. Okay, ni dengan ni sama. Okay, ni bentuk panjang dia, bentuk pendek dia ni. Okay, itu boleh tengok balik, rujuk balik dalam kita punya perbincangan yang sebelum ni lah. Okay, so kita dah boleh key in. Kita try tengok. Okay, input. Okay, nampak tu. Student name 1. Okay. Then masukkan lagi student name 2. Okay, dah jadilah. So kita dah boleh keep track sekarang ni dah orang yang keberapa yang kita nak masukkan. Okay. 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 Satu lagi function. Okay, kita pergi kepada yang last sekali. Yang last sekali adalah yang warna kuning ni, iaitu untuk view all the data yang kita dah masukkan. Okay, so jom kita view kat sini. Dia hanya ada 4 kat sini. So kita declare dulu variable i, then 4 i. Sorry, panjangkan sikit. So i equals to 0, i less than 5, i plus plus. Then kat sini kita just print f. Okay, kita nak print f nama MyCard, nama MyCard, nama MyCard. Okay, so first kali s
my card dalam bentuk number. So %D lah. Kita copy je ni. Kita gantikan dengan I sebab kita nak print semua kan. Oh sorry, this one tak ada ampersand. Okay, nama dengan IC sahaja. Right. Kita input dulu data. So kalau kita display, oh sorry, saya lupa nak backslash n. Something wrong kat sini. Oh sorry, this one %D sepatutnya. Sebab IC tu dalam bentuk number kan. Kalau kita tengok balik kat atas ni, dia dalam bentuk integer. IC tu, saya silap tadi. Saya masukkan dalam bentuk S, %S dalam bentuk string. So that's why bila dia keluar now, tak ni. Okay, enter password. Input. Display. Okay. So, dia keluar situ lah. Nama. My card. Okay. Ni dalam bentuk, nampak macam dalam bentuk table. Tapi kita tak ada header table. Lepas tu kita tak ada numbering kat tepi tu. Okay. So, kita tambah lah. Untuk mencantikkan lagi je sebenarnya ni. Okay. Header kita kena create di luar daripada for. Sebelum for di luar. Printf. Number. Backslash t, name backslash t, my card backslash n supaya dia enter bawah lah. Okay, so yang ni pun kita kena follow d backslash slash t backslash t. So ni I plus 1. Okay, I plus 1 untuk ni lah. Just untuk 1 sampai 5 je sebenarnya. Okay. Input. Display. Oh, ada lebih. Sorry. Dah terlebih dia punya ni. Okay. So, selain daripada tu, kalau kita nak cantikkan lagi, kita selepas menu ni, kita clear screen supaya bila keluar list saja, menu tu tak keluar, dia tak kacau. Okay, password, input. Oh, hilang dah kan tadi menu dia. Dia keluar ni saja. So my card. Display. Oh, dia tak. My card terlampau panjang untuk integer. So kita guna long lah. Long out. Kita ubah kat sini long. Long ni nombor bulat yang panjang lah. Still guna %D, jangan risau. Okay. Oh, tak cukup lah. Tak boleh guna long juga. Dia
terlebih juga long. Saya masukkan IC yang pendek. Naikkan satu. Okay, sebab nombor tadi nombor negatif sebab dia overflow, tu kita panggil overflow. Bila dia overflow dia akan start negatif lah. So overflow biasanya kita guna %D. Itulah %D. Okay, so settle untuk untuk sistem kita ni. Of course ada a few things yang you boleh tweak lah, dari segi dia punya IC dia panjangkan lagi, dari segi, tapi basically functions dia semua dah berjaya lah. Okay, right, so tamat untuk soalan yang ni. Okay, kita try tengok soalan yang seterusnya. Ni kita jap ni. Save dulu ya ni. Q2 for check. Okay, kita try tengok soalan nombor 3. Ni soalan nombor 2 ni settle lah ni. Okay, soalan nombor 3, write a program with a few menu that can store marks of engineering physics and basic C programming for 3 students. So syarat dekat sini kita ada, requirement dia is marks, ada 2 marks untuk fizik dengan basic C. Student dia ada 3. All marks are in float numbers. This program must also able to calculate average mark for each student. Okay, dia boleh simpan dan dia boleh kira average. Ha, ni ada pengiraan lah. Use two arrays EP dengan BC. Do the flowchart on each function. Okay, all this data can be viewed after data collection, sama macam yang tadi juga. Write in few function, at least 3 function. Use array structure and must have login before entering the program. Okay, sama macam ni jugalah. So flowchart dia saya tak perlu nak modify banyak sangat. We just use the same flowchart, tweak sikit lah, berubah sikit. Sebab yang kali ni dia guna student dia 3 je student. Dia boleh masukkan markah, dia boleh view, dan kita tambah satu lagi, dia boleh calculate average. Okay, so untuk calculating the average, kita akan calculate based on array dia lah. So engineering physics kita, so kita akan ada 2 average lah, 2 average, which is engineering physics, the other one is basic C programming. Okay, so kita tambah markah ketiga-tiga student bahagi 3, tu je. Tak perlu complicated sangat lah sebenarnya. Okay, save all files, then kita close all projects. Okay, kita modify je flowchart tadi.
Okay, flowchart sebab dia kata kena ada password. So password, part password ni kita dah settle. Yang ini kita ubah kepada marks. Kita buat Q3 lah. So kita boleh input data, kita boleh display, kita boleh log out. Kita tambah satu lagi lah, 4 log out. Yang ni average je lah. Tak klik average panjang pula. Okay, ni average. So kita create a new functions. Saya besarkan sikit lah dia punya ni. Size A3 landscape. Okay, ni untuk flowchart. Ni untuk flowchart ni lah. Untuk flowchart ni kita soalan nombor 3. Kita modify sikit je sebab dia lebih kurang je. Okey, ni kita letak bawah. Invalid. Tarik bawah. Okay, yang ni kita okay, ni 4. 4 lah untuk untuk log out. Yang keempat ni untuk log out. Yang ketiga ni kita dah tukar jadi average lah. Kita create new function name average AVG lah. Okay, then kita just create new then kita just create new function sajalah. Yang lain-lain semua dah sama je. Sorry, dia nak kat sini bukan pseudonym, kat sini
student engineering physics marks. Ini student basic C marks. Okay, so this one will kita akan gunakan EP kurungan. Yang ni kita BC kurungan. Okay, so data kita ada 3 student kan. So 3 je lah kat sini. Jangan buat lebih pula. Macam tu. Okay, yang ni pun 3 untuk kita view lah, view data. EP dengan basic C. Markah dia. Okay, right. So kita start dengan new function. Sebab function yang key in data ni dah sama. So itu tinggal ni ya. Okay, data untuk key in sama, data untuk view sama. Cuma kita ubah nilai ni. So dari segi flowchart dia mudah lah. So kita buat satu flowchart tambahan saja, iaitu flowchart untuk flowchart untuk average. Okay, so saya copy daripada view ni. Saya copy daripada view ni dan saya modify untuk jadikan new function. Function average. Okay, so yang ni saya ubah color lah. Hijau dah ada. Coklat dah coklat. Okay. So untuk kira average dia sama juga, dia kita akan looping juga. Cuma looping, setiap kali looping tu kita akan tambah untuk kita kena buat formula lah kat sini. Sebab dia kita punya database kita dalam bentuk array. So kita kena tambah setiap data dalam index tu sampai habis dan bahagi dengan berapa yang ada lah. Okay, so kita ada 3. So tambah setiap satu bagi 3. Okay, tapi kita ada 2 average. Kan? Kita ada 2 average. So average untuk basic C dengan average untuk engineering physics. So kita kena create new variable lah. Average engineering physics. Tambah dengan EP punya ni lah, I lah. Panjangan sikit. Bawah sikit. Okay, ni untuk engineering physics. Dan kita tambah juga untuk basic C. Okay, so kat sini kita average kita
engineering physics sama dengan kosong. Lepas tu average untuk basic C pun kosong juga. Kita kena reset lah setiap kali kita call this function average ni. Okay, so maksudnya dia kira setiap kali kita call function ni, dia akan kira semula lah. Okay, once dia dah tambah semua ni, bila dah cukup 3 orang punya tambahan, baru kat sini kita average equals to average bahagi dengan bagi 3. Ini sebenarnya bukan bagi 3, tapi tak apalah, nanti saya kita sampai, bila kita sampai kat situ nanti saya tunjukkan kenapa dia bukan bagi 3. Okay. Satu lagi untuk basic C. Okay, then baru kita ni lah, baru kita print F average, average engineering physics, average basic C. Kita print lah dua-dua tu jawapan dia, sebab kita dah kira kan. Jangan lupa nak print lah. Dah kira penat-penat, kita tak print, kita kena display lah the result, sebab kita dah kira. Right. Okay, tu saja untuk function average. Okay, apa lagi yang dia nak? Login dah ada function structure, nanti kita buat dalam bentuk structure, array and structure. Dia dah bagi dua array, so kita kena follow lah dua array tu. Okay, settle, kita create new projects. Okay, sama macam tadi. Next. Okay, yang ni new physics and basic C lah. So saya tak perlu nak terangkan semula lah macam mana saya buat ni, sebab awal-awal tadi saya dah terangkan kan. So saya pergi laju je lah, ini part ini saya pergi laju. Void, buang return ni, compile. Okay. Create the declare the function first. View. This one is average. Okay, dan kita define kat bawah ni. Define kat bawah. Okay. Compile. Okay. Then baru kita create structure. Struct marks. EP 3. Float. Dengan basic C.
Okay, dan kita terus create dia punya variable untuk the structure, for the structure marks tu. Jadi letak M je lah, mudah. Okay, compile. Okay, dan kita buat password. Integer password. Okay, if sebab dalam dalam kita punya requirement dia tak bagi tahu password tu dalam bentuk apa, so you boleh buat dalam bentuk integer, tak ada masalah. Dan dia juga dia tak bagi tahu berapa kali nak ni password apa semua kan. Okay. Right. Then baru kita pergi kepada do while. Yang ni kali ni saya dah ingat dah. Jangan risau. Do while loop equals to 1 semicolon loop equals to 1. So apa beza loop sama dengan 1 dengan loop sama dengan 1? This one saya bincangkan dalam video yang sebelum ni lah. So you boleh tengok balik apa beza loop sama dengan 1 dengan loop double equals yang bawah ni. Okay. Then baru kita print F yang ni lah. Okay, print F. / N. Okay, tap sekali, tap dua kali, tap tiga kali, baru dia align lah, align cantik je kan. So scan F, percent D, oh sorry, percent D, menu. Declare menu kat atas ni. Okay. Saya lupa pula. Kat sini kena buat sistem clear screen. Yes, okay. Dan kita kena switch. Kita buat dulu case 4 untuk log out. Loop equals to 0. Break. Sebab kita nak kita nak keluar daripada loop ni eh. Kita buat dulu, kita skip kepada tu case 4 terus. Okay. So 1 ke 2 ke 3 tu tak ada apa-apa lah.
invalid pun kita tak bagi, tak apa. 4 dia keluar terus. Okay, so kita then baru kita create yang lain lah. Case 1 break semicolon 1, 2, 3, 4. Okay, then default break. Default tak ada case lah. Default je. Dia tak ada case default. Default printf invalid selection. Okay, tadi kita buat system pause kat sini kan. System pause. Okay, enter password. Tak ada apa-apa lagi. 3 pun tak ada apa-apa lagi. 4 dah jadi tadi. Invalid tu dah keluar. Okay, right. Next baru kita buat untuk data. Call function data. Ni call function view. Ni call function apa tadi? Average. Okay. Alright. Mana tak ada apa lagi lah sebab kita punya tu kita punya function kosong lagi. Okay. Alright. Okay. So function data, flowchart dia yang hijau ni lah. Yang hijau ni, yang hijau ni kita ada if less than 3, then baru dia bagi tambah. Okay. So saya lupa tadi data sama dengan kosong kat sini. Ada satu global variable integer data sama dengan kosong sebab sekarang ni data dia kosong lagi. Okay, then baru kat sini kita create if data less than 3 sebab kita ada 3 je. Dan baru dia kita boleh tambah data, else tak boleh tambah data lah sebab dah maksimum. Printf database is full. Okay, kalau dibenarkan, maksudnya kalau kita boleh masukkan kalau data less than 3, then baru kita printf student percent D, maksudnya student yang sekarang ni data plus 1 engineering physics mark. So dia minta student, the first student punya markah lah. Okay, student, the first student marks. Scanf. So marks dia dalam bentuk, sorry, marks dia dalam bentuk float. Ampersand. Okay, so yang soalan ni sama macam soalan yang tadi yang kita buat yang awal-awal tadi. So dalam kita punya structure tu ada array. So kita kena call structure then that array lah. Structure kita M, array dia adalah engineering physics ni yang ke, yang data lah. Sekarang ni data yang keberapa. Okay, so the next one is basic C. Dan jangan lupa kat sini ada data plus plus.
data plus plus, supaya the next person kita masukkan data yang seterusnya lah. Okay. Alright. So kita try masukkan, ada 3 je data, tak ada masalah. Put data 4.3. Okay. Put lagi data, ni sudah yang terakhir. Dan kita nak masukkan lagi data, database is full, okay. Right. So, berjayalah untuk database full. Log out dulu. Okay, the next one is kita buat view pula. Sebab kita dah masukkan data, kita nak view kan. Okay, view hanya ada 4 kat situ lah. Kita ada 4. So, dalam view ni kita declare dulu I. For I equals to 0. Sorry. I less than 3. I plus plus. Okay, ni kita just nak display dalam bentuk table. Dalam bentuk table, so kat luar ni kita kena ada header dia. Number. Slash T, tab. EP marks. EP je lah. Then BC. Sorry. Backslash T kat sini. Ni backslash N. Okay. So kat sini kita print F. All the marks yang student 1, 2, 3 tu lah masukkan. Yang student tu dapat backslash T. The first one, %D ni adalah untuk numbering lah. Numbering saja. So, then kita nak %F tapi kita nak ambil 3 tempat perpuluhan saja. So, 3 tempat perpuluhan, F. Okay. Tak perlu banyak-banyak tempat perpuluhan lah. 0.3, F. 3 tempat perpuluhan lah kita buat. Okay, so this one is I plus 1. This one is m dot ep I, then m dot bc I. Okay, try kita run, tengok jadi tak. 888 input the first student. 66.666, 55.555, the second student 77.777, 66.666, the third student, last one, 66.666. Masukkan lagi tak boleh lah, database full. Display. Oh, saya lupa untuk backslash n, saya lupa. Okay, tapi data dia ada lah ni. Okay, sorry. Okay, log out dulu. Rookie mistake lah ni. Okay, so dia punya ni sama je lah, tak ada masalah lah. Okay, sebab kita nak habiskan dah pukul 11 ni kan. Right. The next one, kita nak pergi kepada this function, function average. So function average, kalau tengok dia punya tu lebih kurang sama macam function view. So kita boleh copy je lah kat sini. Okay. Walau bagaimanapun, kalau awak tengok kat sini, function view ada I. Function average pun ada I. Okay.
Ini kita panggil local variable. I yang ni, walaupun nama dia sama dengan I yang ni, tapi this I, local untuk function ni saja. I yang ni, local untuk function ni saja. Dia bukan berkongsi, bukan maksudnya dia berkongsi variable, tak. Dia nama je sama. Tapi, local to that to that function only. So, tak ada masalah lah, tak ada issue pun sebenarnya. Tak ada, I mean, dia takkan conflict lah. Okay. So, selain daripada I, you kena declare apa dekat situ? Average. Average EP sama dengan kosong. Average BC, Allah Allah, BC, dia tak boleh space bar, nama variable sama dengan kosong juga. Ok, so dalam ni kita continuously tambah. Average EP equals to average EP. Ini kita accumulate. Ini teknik ni kita panggil accumulation. Kita accumulate, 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 then baru kita, oh sorry, this one tak boleh integer ni. This one kena float. Sebab nilai average kena float. Tak boleh dia tak boleh integer sebab nanti nak bahagi dengan 3 kan. So average EP sama dengan M dot sorry, average EP campur M dot engineering physics yang ke I. Ok, yang ni BC. Ini BC juga. Ini untuk BC, basic C punya. Ok, so this one dia akan accumulate, accumulate, maksudnya dia sentiasa tambah, tambah student pertama, tambah student kedua, tambah student ketiga punya markah lah. Maka tu tambah, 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 tambah. This one, maksudnya setiap kali looping kita tambah, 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 tambah. So, tapi ada 3 je. So, kita looping 3 kali je lah. Dah habis tambah tu, baru kita kira average. Average EP equals to average EP divide by 3. Kenapa 3? Sebab kita ada 3 student. Okay, basic C pun sama. Basic C pun sama. Right? Then, after kita dah kira semua, kita kena print F. Of course lah. Kalau tak, buat apa kita kira betul? Allahuakbar. Okay. Average marks for engineering physics is percent F. Kita nak 3 tempat perpuluhan. Okay, so average EP yang kita dah kira tadi, kita print F kat sini lah. Okay. Sama juga untuk basic C. Basic C programming. Ini BC lah. Okay. Okay. Kita try. So, bila nak kira average ni, nak pastikan dia betul. Input dulu. Okay, yang ketiga. Okay, so bila kita display, aha, baru cantik kan? Okay, baru cun. Okay, ini
ini display sajalah. Okay, then bila kita average kan, Allah Akbar, ni rookie mesti lagi sekali. Adalah tu ha. / n lupa lagi. Astagfirullahalazim. Lupa. / n kasi. Okay. Alright. That's it. Kita test lagi sekali. Betul ke saya buat ni? Input. Input lagi. Input lagi. Okay, display. Right. Sekejap saya ambil calculator. Nak kira. 99.999 plus 77.777 plus 55.555. Okay, bahagi 3. 77.777. Okay. 88.888 campur 66.666 campur 4.444 bagi 3 66.666. Okay. So average, yes, betul lah apa yang saya kirakan tadi. Let's see. Log out. Okay. So itu saja untuk coding. Coding ni pun boleh refer, boleh tadi saya tak terang banyak sangat untuk coding ni sebab tadi awal-awal tadi kita dah buat yang coding yang lebih kurang sama. Okay, cuma kita yang kali ni kita tambah average saja. Right? Okay, tamat. Right. So kalau ada apa-apa masalah ke ataupun terlupa ke tertinggal ke apa, saya laju sangat ke, jangan risau. Yang ini saya akan publish dalam YouTube juga. Kalau ada apa-apa yang saya tersilap ke, tak puas hati ke, ataupun ada yang saya tertinggal ke, yang mungkin awak nak perlu saya perbaiki ke ataupun tambah ke, you boleh mas bagi tahu dalam komen lah. Nanti saya tengok kat komen tu, nanti saya the next video saya akan betulkan lah ataupun saya upload. Okay, pastikan jangan lupa like, share, subscribe. Okay, right. So itu saja untuk hari ni. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.